okay, pagi ni kita try tengok macam mana, macam mana trafik di mana raya Ipoh ni. Macam mana lah, selalu kat highway kan. Hari ni kita main trafik di mana raya Ipoh pula, macam mana. Macam ni lah, lebih kurang. Biasa je, tak ada traffic light yang 199. Ini kita tengah bandar raya lah, sebelum ketika lalu. Cuman masih tengah bandar raya ni. Macam ni lah, tengah bandar raya. Maaf kalau vlog ini bergegar-gegar, sebabnya kita pergi setting paling basic yang wujud lah. Cam, handphone. Dan dia ada buat masa ini. Tengok lah, ada suntikan dana lah masa dekat ni, boleh lah kita beli yang proper sikit. And action cam dengan apa dia punya ni. Okay, kalau macam ni, kalau macam rumah lambat sikit je, sikit je yang memang kejaran lah. Ini perubahan dah jadi lah. Okay, kita simpan vlog ni. Kan kita tengok part 2 pula kat Taiping pula. Ataupun kat Taiping kita simpan tu, sing balik kerja punya part lah. Macam mana eh? Alright, kerja. Okay, sekarang kita scene balik kerja petang di Taiping, macam mana. Sekarang pukul 6.30. Khabar ini terlambat sikit sebab ada mini jamuan durian tadi di pejabat. Kata rezeki jangan ditolak kawan, apa? Musuh jangan dicari. Ha. Inilah dia. Antara scene balik kerja di Taipei macam ni lah. Daripada kamu teh sebenarnya. Jabatan buang lah yang melintasi daripada anda Taiping ke Kemunting lah. Tapi kau begitu lah. Okay, so sekarang on the way untuk kita keluar dari Pekan Taiping Mahala ke tu cakap tu balik ke Ipoh. Okay, nanti kita akan sampai satu persimpangan. Di persimpangan itu saya akan menunjukkan sama ada nak straight ataupun ke kiri ikut air kuning. Antara dua kita boleh ikut. Sama je keluar kat tol je. Tapi air kuning punya jalan sama je keluar kat tol dekat kiri juga. Jangan risau, sama jalan je. Ikut je straight eh. Eh, kalau kita ikut jalan biasa boleh ikut atas jambat ni kan. Tapi yang tak tahu sahaja, hari ni kita ubah haluan. Tengok macam mana. Sekali kena ubah haluan eh. Kita dalam perjalanan di Kota Kuning Menghala ke Cakai Tinggi. Itulah. Inilah dia perjalanan ni. Perjalanan ni memang macam ni lah, relax kan. Tapi kalau ada kereta betul-betul relax, oh jenuh. Jenuh nak motor. Simpang Menghala ke tol Cakai Tinggi. Sekian. Okay, kita dah sampai ke simpang Cakai Tinggi. Tol ke Cakai Tinggi. Tol Cakai Tinggi lah.